Assalamualaikum. Okay, nama saya Adira. Okay, saya stokis bulk untuk Kuala Lumpur. Okay, saya cover untuk area Kuala Lumpur dan Shah Alam. Okay, saya daftar menjadi stokis pada bulan 8, 2017. So, hari ini pada 17 Oktober baru nak masuk 2 bulan lah untuk register menjadi stokis. Okay, apa yang menarik minat saya dengan produk bulk ni ialah okay, kita tahu yang packaging dia memang yang sangat unik, eksklusif dan dia bertemakan dengan fairy tale. Kelebihan produk Moth ni dia adalah diperbuat daripada bahan-bahan yang diperkayakan dengan buah-buahan dan bebas daripada mercury. Dia punya kesan dia seawal seminggu kita boleh nampak dia punya perubahan skin daripada segi kecerahan kulit, daripada kesan-kesan baru jerawat. Okey. So dia punya foundation pula mesra wuduk. So kita pun tahu ini adalah sangat-sangat bagus dan sesiapa yang sukakan makeup yang natural, so boleh disarankan pakai foundation ni. Okey. Adakah saya akan terus setia menggunakan MUF? Okey, jawapan saya ya. Okey. Sebab apa? Sebab MUF memang dia punya kualiti produk daripada segi packaging, daripada ingredient dia, so memang sangat-sangat bagus dan berkualiti. So harga dia pula sangat berpatutan. Okay, so daripada semua rangkaian produk Moth ni memang saya guna dan hasil dia semua memang sangat memuaskan. So mana yang belum cuba, apa kita dapatkan daripada stokis anda dan agent-agent. Okay, semua boleh follow Instagram saya moth_kuala_lumpur, FB Adira Elisa. Okay, kontak nombor saya 017-277-2129.